Hai, salam sejahtera, salam satu Malaysia. Hari ini Mami akan share satu lagi menu, menu bujang, iaitu ayam kicap caramel bersama dengan sambal gesek padu. Okey, bahan-bahannya ada ayam, ada asam jawa, kemudian gula Melaka. Cili api ni kita akan bahagi dua, satu untuk sambal gesek, satu untuk bahan tumisan. Bawang Holland, bawang putih, bawang merah besar, kemudian limau nipis. Langkah pertama, Mami akan goreng dulu ayam. Masukkan satu sudu kecil sebut kunyit dan juga sedikit garam. Kemudian bolehlah digaul sebati ya. Biarkan seketika lebih kurang 5 ke 10 minit sebelum digoreng. Ini bahan-bahan untuk membuat sambal gesek, cuma dipotong secara kasar saja. Bahan-bahan yang dipotong kasar tadi kita akan goreng sekejap. Biar layu sikit tapi jangan sampai lembik ya. Kisar bahan-bahan ni bersama dengan satu sudu besar gula perang, satu sudu kecil garam dan sedikit perasa. Sekarang Mami akan goreng ayam pula. Minyak gorengan sambal gesek tadi boleh digunakan. Kita cuma tambah sikit saja lagi minyak untuk menggoreng ayam ya. Ayam ni kita cuma goreng separuh masak saja, tak perlu sampai masak sebab nanti bila kita nak goreng dengan bahan tumisan yang lain, bila kita goreng ayam ni terlampau masak nanti ayam jadi keras ya. Sementara tunggu ayam masak tadi, Mami dah kisar dulu sambal gesek. Macam ni ya rupa dia. Cukup dengan kisar kasar je ya. Bagi siapa-siapa yang ada lesung kayu yang khas untuk buat sambal gesek tu, bolehlah guna yang itu, lagi bagus lah. Baru terasa keaslian sambal gesek tu sendiri. Okey, sekarang Mami akan seimbangkan rasa sambal gesek ni dengan air perahan limau nipis. Mami akan gunakan lebih kurang setengah biji air limau nipis. Rasa masam ni boleh adjust sendiri ikut kesukaan masing-masing ya. Kacau sambal gesek untuk sebatikan rasa. Sekarang selesai sambal gesek. Ini pula bahan-bahan tumisan untuk membuat ayam kicap caramel. Semua dipotong kasar juga. Bahan-bahan tadi ditumbuk sama ada tumbuk kasar ataupun lumat. Ikut masing-masing punya style. Ini tekstur bahan tumis yang Mami inginkan. Sekarang kita boleh start menumis. Mami gunakan minyak gorengan ayam tadi untuk menumis ya. Cuma Mami buang sikitlah minyak tu. Bahan yang ditumbuk tadi tumis sampai naik bau dan sedikit garing. Musik
masukkan satu tangkai daun kari. Bila dah pecah minyak, bolehlah dimasukkan dengan kicap manis secukupnya. Dan jangan lupa air asam jawa, lebih kurang dalam 2 sudu besar. Kemudian masukkan 2 sudu besar sos tiram. Kacau supaya bahagian bawah tidak hangit ya. Bagi mendapatkan rasa karamel, bolehlah dimasukkan gula nisan ataupun gula melaka ikut tahap kemanisan yang disukai. Pastikan gula larut sepenuhnya sebelum kita masukkan ayam goreng. Macam tak cukup kicap pula, tambahkan kicap sikit lagi lah. Nampaknya gula melaka dah pun larut dan bahan-bahan lain dah pun sebati, jadi bolehlah dimasukkan ayam goreng tadi ya. Mami tidak masukkan air untuk menu ni sebab menu ni memang dihidang dan dimakan secara kering tanpa kuah. Ratakan bahan tumisan pada ayam biar bersalut semua bahan tumisan ni dekat ayam ya. Akhir sekali, bolehlah dimasukkan dengan setengah biji bawang Holland. Bawang Holland ni akan membuatkan ayam kita rasa lebih manis. Bila bawang Holland dah nampak sedikit layu, bolehlah ditutupkan api dan hidangkan ya. Jika anda sukakan video ini, jangan lupa tekan butang like, kemudian subscribe YouTube channel Ceruk Dapur Siti Manja dan juga tekan butang loceng untuk notifikasi video seterusnya. Kalau rasa tergugat, boleh cuba sendiri di rumah.